Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis dan membaca sambil menggambar. 7 sayuran yang bervitamin A. B, A, Y, A, M, bayam. B, A, Y, A, M, bayam. W, O, R, T, E, L, wortel. W, O, R, T, E, L, wortel. T, O, M, A, T, tomat. T, O, M, A, T, tomat. P, A, P, R, I, K, A, paprika. P, A, P, R, I, K, A, paprika. L, A, B, U, S, I, A, M, labu siam. L, A, B, U, S, I, A, M, labu siam. C, A, B, A, I, cabai. C, A, B, A, I, cabai. B, R, O, K, O, L, I, brokoli. B, R, O, K, O, L, I, brokoli. Jangan lupa subscribe, like, and share.